Okey. Assalamualaikum. Ini Bayuno dengan free gift. Weh, okey. Tak adalah. Tak adalah, nanti aku transfer. Bayuno apa? Macam nak guna? You can use it for your washing machine, dishwashing, bab lantai, basuh kereta, basuh motor. Dishwash boleh? Aku masuk dishwasher because dia low foam. Okey okey. Okey bro. Thank you. Assalamualaikum. Okay, tadi kita ada ambil daripada kawan kita apa ni, serbuk serbaguna jenama Bayuno. Ni berat dia 1 kilo. Jadi kalau kita baca kegunaan serbuk cuciannya menakjubkan. Aturan cara boleh guna untuk cuci mesin 7 kilo 2 sudu, 10 kilo 3 sudu, cucian tangan, menghilangkan kotoran degil. Ni cara dia, ambil sedikit taruhlah. Lepas tu cucian rumah pun boleh guna. Boleh guna untuk cuci rumah. Bayonur, kandungan enzim pewangi tanpa alkohol, ejen anti lekat semula, ramuan pencegah karat. Ni company dia. Kelebihan Bayuno, membersih menyerikan pakaian, kotoran degil, pencuci serbaguna untuk sesi rumah. Dia tak payah beli-beli yang jenis-jenis lain lah. Sesuai untuk kulit sensitif, menjimatkan penggunaan air dan elektrik. Nanti kita try Bayonur. Okey, dekat sini kita ada satu periuk yang kotor. And kita ambil kita punya Bayonur ni. Kita buka lah, tak nak buka lagi. Jadi kita buka. Jadi kita buka Bayonur kita. Buka. Oh, dia dah ada ziplock dia sendiri. Itu bagus. Jadi kita ambil sikit je, secubit Bayonur. Kita taruh dekat kita punya kotoran. Lepas tu kita taruhkan sedikit air lah. Okey, rasanya dia sedang bertindak balas. Lepas tu kita try basuh. Kita ambil sponge, kita try basuh. Senangnya cabut. Wish. Oh. Jadi kita taruh Bayuno sikit je. Dan Bayuno ni boleh guna untuk bersihkan periuk, pinggan, boleh guna untuk basuh baju, untuk bersihkan rumah. Okey, kita try tengok Kita pun lalukan air. Oh, ini sudah bagus. Tengok. Bersih, berkilat. Bayonur. Oh, macam iklan sabun lah tu. Waktu dia tak terlampau, tak rasa bersabun sangat lah. Nampak? Clear. Bayonur. Okey, apa lagi periuk? Kita try dulu. Di sini kita nak cuba try bersihkan belakang periuk. Sebab selama ni tak pernah bersih lah. Kita sental, tak pernah dapat. Kita taruh dekat situ. Kita ambil sedikit air, taruh. Dan kita tunggulah dia punya impact tau. Kadang kita taruh secubit of Bayonur. Dan kita tunggulah sampai dia meresap. Okey, lepas kita dah taruh sedikit air, kita pun try terus. Pusing slow. Tertanggal. Nampak tak? Tempat yang kita letakkan Bayonur. Nampak? Kita zoom sikit. Ni tempat kita letakkan Bayonur. Dia dah clear. Oh, lembut. Jadi kita, kalau nak cuci semua, taruh semualah Bayonur. Saya try cuci Sekejap. Untuk try cuci semua, kita ambil banyak sikit lah kot. Kita ambil banyak sikit. Letakkan dia
Dan nanti kita taruh air sikit. Ini belakang periuk ni. Saya pun dah tak ingat dah bila sekali saya basuh. Memang dia melekat. Sebab saya try guna banyak sabun tak boleh nak basuh. Sekarang kita tunggu Bionor. Okay, kita pasangkan air sikit. Kita lalukan air. Lepas tu kita boleh start memberus lah. Okey, selepas kita menyental lebih kurang 5 minit, kita tunggu dulu sampai dia punya sabun masuk. Okey, kita pun boleh lalukan dengan air. Oh, dia punya sabun tak masuk. Mari kita lalukan air. Dan mari kita melihat hasil menggunakan Bionor. Kita lalukan air. Pas tangan pun rasa lembut. Ini pencuci yang saya suka. Dan kita tengoklah hasil dia lepas menyental lebih kurang 5 minit. Pam. Tengok nampak? Clear. Ada sikit-sikit lagi. Jadi kita kalau sental lagi dengan lebih rajin, dapat lagi banyak lah. Ada sikit-sikit lagi. Itulah dia Bionor, penyental pencuci serbaguna anda. Bionor boleh juga digunakan untuk mencuci baju. Jadi kita buka kita punya mesin, kita ambil lah Bionor ni. Oh, dia dah bagi sudu, senang. Jadi dia kata kalau nak, okay, kita taruh lah 7 kilo 2 sudu saja yang diperlukan. Okay. So saya try lah untuk start mesin. Okey. Nanti kita tengok hasilnya.